Dede. Dede. Sudah aku lalu sepanjang tu. Breakfast durian. Breakfast durian. Nenak tu foto lah. Besar gila. Itu kecil ni tahu. Dede. Jadi pakai baju Lia ke tengok cepat. Seksinya. Lia seksi ke dulu? Macam ni ke aku? Sejuklah pakai baju macam tu. Apa yang boleh masak kat kampung? Popcorn butter. Butterscotch. Kau vip kau ya? Okay, dah stop. Sedapnya bau. Jangan meletup. Popcorn. Wow, tapi kita galak dengan apa-apa tak? Tak ya, dah butter dah. Masak popcorn kat kampung, tak apa-apa. Popcorn, kita boleh tengok movie. Movie apa? Tengok ikan dan kolam. Panci ikan apa? Is it hot? Really hot, let me check. Terlemau eh. Macam tu. Kalau beli hot microwave ni. Dia bukan suka makan pun, suka membuat je. Sedap ke tak? Bagi berapa star? Nipu. Rasa tangkapan hari ni ke je? Power. Power. Abang Ramli, buat apa tu? Basuh baju ke? Yang ikan. Wow, bestnya. Fresh mian. Wah, ada bilik. Bilik untuk apa ni? Oh, fresh mian. A butterfly. Butterfly. Can you pass? Tak boleh. Sebab dia macam. Ketibaan. Eh, mana Nabila semua? Mesti ambil durian ke, rambutan ke. Nabila. Tong. Rambutan. Ma sampai juga. Welcome to kampung. Hello. Welcome to the kampung, you know. I bring gifts. Yeah. Oh, thank you for you. All the way from KL. All the way from KL. Rambutai. All the way. Panas. Abila. Camping. Yeah, but when we're in KL, it was raining super heavy. Yeah. And then which one's mine? Yeah, in the car. You choose. Cool. Last night, it's very cool. But the whole balik kampung pakai black t-shirt. Habis. All the mosquito. Attack you. At least my feet will be fine. Tunggu lumus kau kan? Dia besar buah dia. Memang buah dia besar. Lepas tu kulit dia keras gila ini. Yang ni paling sedap pun. Semua benda jatuh ni. Habis Pringles aku.
Bergaduh betul kau ni. Kopek kelapa ke kopek durian? Betul, pandai betul. Ijo buka pun hancur. Betul. Hebat. Nampak? Dah okey dah. Lihat kan? Haa, dia lihat. Nak dapatkan benda yang sedap. Ya. Yeah. Hebat lah. Sedap lah. Eh, tapi mengkal ke? Mengkal lah ni. Alah. Tak, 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 tak. Ya, ya. Tom, this one squirrel. Make a hole, then become nice. Tebuk tupai. Tebuk tupai durian sedap. Yes. If squirrel do this, good durian. Good durian. We take, don't take the bekas squirrel lah. This squirrel, don't forget to jumpa kami di Singapore. You eat durian? Ni Mak Salih boleh sikit. Boleh. Durian kita orang ni, kita meniaga tempoyak durian kita orang. Datang di Singapore, Mega Fest. Wedding style. Ke channel kan? Jumpa dekat sana tau pada 13 hingga 15 Januari. Nanti baca caption. Saya ada, suami saya ada. Sambal berlimbing, makanan-makanan Pahang. Kami masak sendiri ni. Ambil durian kami. Okey dah, tak cakap banyak lah. Benci pula tengok. Jangan lupa eh. Di Singapore Expo. Hall 6A. Yes, a very small tiny. I want to do tempoyak, you know, for them. Okey je, dia tak ada beria. Harry, what are you doing, Didi? Tak, ini memang sedap. Don't worry.